Macam mana nak kekal istiqomah buat baik even though kita selalu buat tak baik and berkali-kali kena repent towards Allah, kena taubat, kena istighfar balik, kena recharge balik iman kita. Okay, it is normal untuk manusia biasa repent sebab itulah yang membezakan orang yang masuk syurga dengan masuk neraka nanti. Bezanya adalah Orang yang masuk syurga ni sebab dia repent Towards Allah Walaupun berkali-kali dia buat salah Dia tetap juga pilih untuk Berjalan dalam reda Allah Iaitu mencari taubat So melihat kepada kemampuan kita Dan kelemahan kita As manusia biasa Sifat kita ni adalah Manusia ni dia Yazid Wayankus Kita punya face Kita punya iman Yazid wayankus maksudnya bertambah dan juga berkurang so istiqomah ni disebabkan ada waktu kita down ada waktu kita selama ni konsisten tapi tiba-tiba macam mungkin waktu tu kita stressful dengan hidup ujian sebagainya dan rasa futur ataupun lemah untuk buat ibadah tu kadang-kadang ada juga Allah uji itu pun ujian sebenarnya jadi setiap dalam ujian tu there's a blessings behind it. Maksudnya ada keberkatan dan kebaikan dalamnya. Cuma kita kena figure out and self aware apa yang jadi dekat kita sampai kita rasa macam tu. Dan macam mana nak konsisten balik. Okay, jom kita pergi satu-satu point eh. Untuk kita konsisten, nak tak nak kita kena tahu kita punya kelemahan apa dan macam mana nak elakkan atau kurangkan kelemahan kita tu. Contoh eh, macam ayah ayah, kadang-kadang buat tahajud, kadang-kadang tak buat tahajud. Contoh lah, ni contoh situation. So macam mana nak buat konsisten adalah, I ask my friends untuk join me, try untuk buat tahajud. Contohnya this week. Okay, ajak dia orang buat tahajud. So that I ada circle yang boleh alert with the timing of sleep untuk bangun Malam pukul berapa... Kita plan... Macam tu... Itu... Namanya... Kita tahu weakness kita... Dan kita embrace... Dengan cara... Apa-apa yang kita rasa... Kita boleh figure out... Cara tu... Tu yang pertama... Kedua adalah... Um, macam... Yang I mentioned... Circle... Nak tak nak... Kita kena... Bukan je try and error method yang berkesan tapi kena pelihara circle kita kalau kita nak buat baik kita kena ada circle yang support dan kita pun menyebabkan orang tu nak buat baik sekali contoh kalau kita ajak orang nak buat sedekah contohnya RM5 dekat masjid kita plan Okay hari ni kita sedekah RM1 Minggu depan kita pergi Masjid lain pula sedekah RM1 Sampai RM5 Tak kisahlah timing tu bila contohnya Tapi kita ada plan oh nak pergi masjid nak sedekah Jadi kita merancang Dengan kita punya circle Jom nak join tak Kadang-kadang dengan ajakan yang simple ni Membuatkan kita lebih konsisten Buat benda kecil yang konsisten Ha, benda ni pun Nabi dah mention dalam hadis Daripada Abu Hurairah Nabi Muhammad SAW dah pesan dekat kita Tak perlu pun kita fikir goals yang besar-besar Ataupun kita dah ada dah goal tu Contohnya goal tu kita nak pergi bercuti dekat Korea contohnya eh Kita tahu ada sale nak beli tiket macam mana Dan kita tahu berapa amount nak kumpul duit Contohnya RM5,000 ke Korea contoh tapi kalau kita asyik cakap nak pergi Korea, nak pergi Korea tapi kita tak ada fokus kepada small steps. Kita akan rasa overthinking bila lah aku dapat pergi. Kemudian kita akan bertanya dan menyalahkan situasi. Macam mana aku nak pergi? Aku punya duit tak cukup. Lepas tu aku ni boleh ke pergi? Pandai ke travel? Aku ni pandai ke cari jalan semua? Bayangkan kita dah ada goals dah cuma kita tak fokus kepada step yang penting untuk menuju goals. Kita hanya fikir goals lepas tu kita macam hewayer tau. Tak ada cara untuk ke situ. Apa yang kita kena buat adalah take a small steps every day dan apa yang kita buat tu walaupun kecil sebenarnya oh. Nabi suka jadi satu sunnah dan Nabi dah pesan macam tadi um, dalam hadis yang report by Abu Hurairah take up good deeds only as much as you are able maksudnya buat benda baik tapi yang mana kau mampu dia dulu for the best deeds are those done regularly even if they are few maksudnya sebaik-baik amal ni adalah yang kita boleh buat regularly sifatnya kita boleh buat hari-hari walaupun sikit walaupun sikit tau even if they are few uh, dah mention dah dekat situ Even if there are few. Hari ni kalau buat sekali zikir boleh dah. Ha, contohnya kalau kita nak jadi seorang pelaku zikir. Orang yang suka zikir contohnya. Orang yang pelaku solat. Ha, so hari ni solat sunat apa kita nak buat? Walaupun sedikit. Tapi consistent. Regularly. Kita boleh jadikan rutin. Sampai tahap kita boleh rasa aku adalah seorang pelaku solat sunat. Aku adalah seorang simpan zikir yang tegar Aku adalah seorang yang suka travel sana sini contohnya So if kita nak benda tu Kita kena jadi macam tu Itu adalah spirit yang Nabi nak letak dalam mindset kita Dalam hati kita Yang kita kena ikut Barulah kita melihat diri kita Bahawa kita adalah orang yang berprinsip Orang yang berprinsip ni Relate dengan perkataan istiqomah tadi Istiqomah asal perkataan bahasa Arab dia adalah koma, bangun, stand up, firm dengan apa yang kita dah buat atau kita pilih dan kita cuba untuk konsisten dengan pilihan kita tu tak tergugat, no hesitation dan untuk mencapai keadaan di mana kita firm dan stick dengan satu amalan tu secara istiqomah contohnya tutup aurat contohnya solat awal waktu adalah dengan pendirian tu tadi sebab pendirian tu dah teguh insyaallah dia akan jadi automatik badan kita akan automatik buat sebab kita dah biasa menjadikan rutin Dan ada lagi satu tips Tadi nombor satu, try and error Mana-mana cara berkesan dekat diri sendiri Kedua, cari seka, okay? Untuk istiqamah, okay? Ketiga, tips ni Yaya dapat daripada satu buku Nama dia Productive Ninja How to be a Productive Ninja Maksudnya, menjadi orang yang hebat dan produktif At the same time, apa yang kita buat tu tak stress Okay, one of hacks yang Yaya belajar adalah Teknik yang digelarkan, diletakkan dalam buku tu, teknik boss mode dengan worker mode. So, apa boss mode? Apa worker mode? Okay, dalam kehidupan seharian, kita akan busy ya nak buat itu, nak buat ini macam-macam. Macam mana istiqomah? Okay, kita kena bangun pagi dan akan ada boss mode. Maksudnya, kita spend masa 10 hingga 15 minit untuk jadi boss susun kita punya plan selama satu hari atau seminggu macam ya yang biasa buat dalam bulan ni aku nak tiga benda aku nak achieve so I list down tiga benda so I focus satu per satu itu boss mode yang Yaya buat for one month and dalam one month tu pecah uh, minggu satu nak capai yang mana minggu dua nak capai yang mana as easy as that so that I can focus setiap minggu I ada benda baru yang I buat yang maybe I nak konsisten buat ha, macam tu itu boss mode worker mood adalah bila kita dah tetapkan kita punya goals tu kita jadi worker dah tak payah nak fikir benda tu macam mana kita just lalui sahaja just go as a worker lah dengar apa yang boss dah decide tadi ah ha, macam tu tapi kita kena letak karakter bos dan worker tu pada waktu yang sesuai dekat diri kita sendiri dekat dalam life kita sendiri sebab kalau kita yang tak susun diri kita macam mana kita nak achieve setiap apa yang kita nak sampai bila untuk kita tak achieve dan bertangguh-tangguh tu sampai bila takkan nak biar orang lain dapat apa yang mereka nak kita sendiri masih aku ni masih lagi tak try ni aku ni masih lagi tak macam ni takkan umur kita 30-an 40-an 50-an still dengan ayat yang sama still dengan tempat yang sama keadaan yang sama kita manusia kita berevolusi kita suka berkembang itu memang human nature so Get back to our human nature. Kita suka explore, kita suka challenge. Just go for it. Small steps every day. And setiap orang yang hebat yang kita idolakan, mereka melalui day one. Bukan one day, tapi day one. So, jadikan hari ini adalah day one untuk kita start buat teknik-teknik tadi tu untuk kita kekal istiqamah. Tak kisahlah dalam ibadah ke, rutin seharian ke, kerja ke, belajar kita ke, nak jadi best student ke tak kisah. Yang penting start your day one today. Jangan ada hesitation dah. Hidup ni kalau ada hesitation maksudnya kita kurang tawakal. And it is not good for a muslim yang ada mindset macam tu. Kita muslim kita kena wajib jadi hebat.